Dan sementara itu di Johor Bahru, 54 individu terlibat dalam ajaran sesat ditahan Jabatan Agama Islam Negeri Johor di Taman Bukit Kempas. Penahanan melalui Ops Hauzah itu membabitkan 31 lelaki dan 23 wanita berusia 2 hingga 70 tahun. Exco Johor, Tosrin Jarvanti berkata, 44 daripadanya merupakan rakyat tempatan, 8 warga Singapura serta masing-masing seorang warga Indonesia dan Yaman. 3 daripada mereka pernah ditahan atas kesalahan sama beberapa bulan lalu. Kain rentang, elemen Syiah, nota dan kitab berkaitan fahaman berkenaan turut disita. 8 orang dipanggil untuk membantu siasatan sementara, yang lain telah pun dibenarkan pulang.